Hai Mat. Hello. Dekat mana Mat? Dekat Raffle Range Road. Ada KTM track. Kau sikit lah Mat. Bawa balik. Pusaka. Pusaka. Kau boleh ni besi ni mesti aku nak bawa balik ni satu. My first time on track. On track. Sadly there's no train coming. No more. Okay, kamera pula. Ni video eh. Saya tengah rekod lah. Awak kan? Bandar dah. Bandar dah. Hello. Jakun nak mati? Jakun eh? Kat mana ni? Kami Jakun. Fokus sini. Oh, lawa. Silakan, mau kita jalan? Let's go. Okay, mari kita jalan jom. Jalan jom. Oh. Yang belakang ya, Mai? Budak. Ya. Mak ni orang-orang semua. Nak siap track dia orang pun nak tengok. The respect. They're gonna walk all the way. Sampai. Tak ni suruh ambil orang lah. Orang ambil gambar kita eh. Nanti. Nanti. Lepas macam apa? Nanti kat dalam sikit. Nampak lelaki muda. Nampak kan tak. Kita bawa Arik lah. Kita sampai habis mana? Ha, end of this month kat sini. Sini aja lah. Sini aja. Sini dengan leh tu. Mana? Apa eh? Ha, tengah video.